Eh, buttala. You're blocking the door. No, no, buka porta, buka. Stay saja. Teko. Ini satu pasu lah, 18. Kalau nak tahu how sebenar, ni, Dynasty. Nasrin. Tak tu. Hai, apa ni? Amiro. Fire tu. Oh. Kalau nak tahu how sebenar lah. Founders and original lah. Come on, come on. You can do it, you can do it. Fatima. Papa. Papa. Tahu. Patutnya dia tak ada jadi. Dia main. Thank you.
cover bangun. Jangan malukan Sam. Oh. Oh, ni Tamigo. Nama apa tu? Mana yang Jack Jack? Ha? Jack Jack. Jack. Fatimah.
Cantik. Thank you.
out ni. 36 mata. Out. Yo. Amin. Gambar-gambar tu. Masuklah Syamin. Ayah, Tommy. Ni lepas ni ada gambar Syamin masuk pula. Masuk, masuk, masuk. Syamin. Tu daya. Ni daya. Ini semua ni kan? Angkat lah reke, angkat reke, angkat reke. Jom-jom.